الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. اللهم صلي وسلم على حبيب الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل أقدة من لساني يفقه قولي بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر ما أسمه شيء في <applause> الأرض ولا في <applause> السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما أسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما أسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الاسقام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله دا اوكي Bunyi tak okey ya. Saya paling okey sekali. Mau kena si ganda. Subhanallah. Boleh semua man. Teringinlah si ganda. Jadi pun Haji Lokman sediakan nasi ganda. Okay, lepas kuliah Ustaz kita makan. Tak mau sebelum kuliah saya nak makan. Tajuk kita serius ni tuan-tuan. Tajuk kita serius. Tajuk kita Sakaratul Maut. Subhanallah. Tuan-tuan, satu situasi yang kita semua pasti akan jumpa dengan dia. Tak ada orang yang akan terlepas daripada satu momen dan satu ketika yang nama dia Sakaratul Maut. Bila tak tahu. Tak tahu. Allah sembunyikan. Tak ada siapa yang tahu bila dia akan mati. Hari ini, kita dapat satu berita seorang sahabat kita di Kuala Lumpur. Sanih Allah, Sanih Muhammad. Dia aktif duduk dalam jemaah tabligh. Salih Allah Syed Muhammad tuan, tuan Sangat aktif Sangat baik punya orang tuan, -tuan Salih Allah Muhammad Mak dia meninggal Mak dia meninggal Dia pergi uruskan jenazah mak dia semua Dia semayang jenazah mak dia Dia kebumikan mak dia semua Elok selesai kebumi mak dia Dia rebah Dia rebah-rebah Dia meninggal tuan, tuan saya sana dia tahu tak kata dia nak meninggal? Dia tak tahu. Dia tak tahu. Waktu dia urus mak dia tu agak-agak dia tahu tak kata dia akan meninggal hari tu? Dia tak tahu. Tak ada siapa pun akan tahu bila dia nak meninggal. Dia hanya akan tahu bila dia nak meninggal pada waktu dia nak meninggal tu. Sanialah Allah sebut dalam surah Ali Imran ayat 85 kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap daripada yang bernyawa Pasti akan merasai mati Semua Bukan cerita manusia saja Semua Asal dia bernyawa saja Dia akan mati Kemudian Allah sambung dalam surah An-Nahl Ayat 61 Fa'idha ja'a ajaluhum La yastakhiru nasa'ah Wa la yastakdimun Ini ni nak beritahu dekat kita Allah sebut Kemudian bila sampai saja tempoh ajal depa tiadalah mereka akan dapat minta dikemudiankan sesaat pun dan tidak pula akan dapat diminta didahulukan walaupun sesaat my time dia idan dipi idan dipi waktu tu nak minta tangguh zat tak boleh tuan, -tuan nak minta out tu depa terjunnya macam bola pinang tu Berapa ramai duk terjun Jambatan Pulau Pinang Berapa hari ni dah macam trend pula. Ni ah. Ha? Saya saya terjun, saya saya terjun. Sampai berapa selang berapa hari? Subhanallah. Ni nak kena ada orang jaga kat Jambatan Pulau Pinang tu. Takut depan ni buat satu grup WhatsApp. <tuh> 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 tak mana agak tempat paling strategik atau je depan dia kita bincang apa semua ni tempat apa -apa. Nah, subhanallah Habis depan tu yang terjun Jambatan Pulau Pinang yang bunuh diri apa semua tu. Adakah mereka tu dikira sebagai mendahului ajal mereka? Saya jawab tengok. Betul tak? Adakah mereka mendahului ajal mereka? Betul tak? Tak, memang itulah ajal dia. Memang Allah tentukan, waktu itulah ajal dia. Cuma dia memilih untuk mati dalam keadaan yang macam tu. Yujma'u khalqu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Thumma yakunu alaqatan mithla thalik. Thumma yakunu mudghatan mithla thalik. ثُمَّ يُرْسَلُ إِلَيْهِ الْمَلَكُ فَيُنْفُهُ فِي الرُّحِ وَيُؤْمَرُ بِأَرْبَعِ كَلِمَةٍ بِكَتْبِ رِزْقِهِ وَأَجَلِهِ وَعَمَلِهِ وَشَقِيٌ أَوْ سَعِيدٌ Hadis sahih, riwayat Imam Muslim, Nabi SAW kata apa? Dihimpunkan kejadian kamu dalam perut ibu kamu 40 hari an-nutfah campuran yang mani lelaki perempuan ثُمَّ يَكُونُ عَلَقَهُ kemudian berubah dan jadi seketul darah dalik seperti di atas juga 40 hari. Dah 80 hari. Thumma yakunu mudrah. Kemudian berubah dia menjadi seketui. Seketui daging. Mr. Dalik. Seperti di atas juga. 40 hari juga. 40 hari, campur 40 hari, campur 40 hari. 120 hari. Lebih kurang 4 bulan. Bila cukup saja 4 bulan. Thumma yursalu ilaihi malak. Kemudian diutuskan kepadanya Malaikat. Ma Fayun fi roh. Ditiupkan roh padanya. Cukup 4 bulan. Tiup roh. Thumma yursalu ilaihi Kemudian Allah perintah wa yumaru bi arba'i kalimat dikatbih diperintahkan kepada malaikat itu, tulis kepadanya empat perkara. Apa dia? Yang pertama rezeki. Rezeki dia waktu hidup kat dunia tulis siap-siap. Yang kedua wa ajali ajal dia bila mati tang mana mati bila mati lagu mana. Semua tulis siap. Waktu mana tuan-tuan? Waktu duduk dalam perut mak dia empat bulan kandungan. Malaikat tak tahu. Malaikat nak tulis dia tak tahu. Lalu Allah hantar. Allah kata malaikat untuk pi ambil maklumat tu di Loh Mahfuz. Dalam tu semua telah tercatat semua kisah tentang kita ni. Ni kita duduk dalam majlis ni malam ni pun ni. Ni Allah tulis dah Allah tulis dah Ni sama duduk jeling-jeling handphone tu pun Allah tulis dah Ha salat Muhammad. Tuan-tuan, yang duk cuik cuit kau ama Allah tulis dah. ajal kita. Bila, di mana, lagu mana tulis ya. Yang ketiga, Sayyidina Allah Sayyid wa amalihi. Amal dia waktu hidup kat dunia tu. Nanti lagu mana? Amal baik ke, amal buruk ke, amal orang soleh ke, amal orang jahat tulis ya. Yang keempat wasyaqiyun aw sa'idun. Adakah hidup dia celaka ataupun bahagia? Tulis siap-siap waktu usia kita dalam kandungan mak uh, perut mak kita 4 bulan. Tuan, tuan jadi bila sampai time tu hang ready ke hang tak ready ke hang kena pi. Nabi. Tuan, tuan ready dah agak tuan, tuan boleh bayang tak duduk dalam suasana yang macam ni. Saya lagi tuan, tuan nak balik rumah. Dalam tuan-tuan nak balik rumah ni Apa jaminan kita boleh sampai rumah kita Tapi ni lah Tapi ni lah Tingkat Tak mau sebut lagi Kena kan ah <laughs> ha, Bukan main-main Sebut-sebut tengok kena semua Dia kata sebut Tuan-tuan Salih Azim Muhammad Tang ni Tak tahu Tak ada siapa boleh bagi jaminan Dia boleh balik Ada seorang tu Dalam video tu tunjuk Dia tanya soalan dekat Ustaz Ustaz tu tengah duduk bagi kuliah, habis kuliah. Saya dengar Ustaz pun tengah tu lipat kitab dia apa semua. Dah siap lah maksudnya. Dah siap ceramah dah. Ada siapa-siapa nak tanya soalan. Ada seorang pakcik tu duduk sandak dekat dinding. Duduk sandak dekat dinding. Dia pun tak mahu tunjuk kat. Saya ada yang berasa. Dia duduk sandak dekat dinding belakang tu. Dia tanya satu soalan. Ustaz nak tanya satu soalan. Soalan saya simple dia lah, sikit je. Dia gelak-gelak. dia gelak itu. Kita. Sikit je soalan. Apa dia? Macam mana nanti kalau kita berjumpa dengan Nabi SAW? Nabi SAW. Macam mana macam mana berjumpa dengan Nabi SAW Jadi ustaz tu pun ceritalah Jumpa dengan Nabi lagu mana Seminit saja ustaz tu jawab Seminit saja Lepas tu Takdir cerita Kamera yang duk fokus kat ustaz tu Bila dia tu tanya soalan Kamera tu pusing kat dia Fokus kat dia Waktu ustaz duduk start jawab Kamera tu masih duk tunjuk kat dia lagi Kau kawan tu duk ralik apa ke Kamera tu Saja nak jadi cerita Lepas tu dia pun dia duduk dia duduk gitu gitu pegang-pegang lagu tu dia duduk lagu <coughs> tu dia salah-salah kat belakang apa semua kamera pun pusing main tunjuk kat ustaz ustaz pun tengah dia bercakap baru seminit cakap dia gitu ustaz tu eh bagi yang bagi yang bagi yang tuan-tuan video selepas tu sambung tunjuk dia eh, dah meninggal tuan-tuan tanya duduk dalam majlis ilmu duduk dalam masjid tanya tentang nak jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam tanya soalan dekat Ustaz ni ustazlah. Ustaz saja. Pun mati juga. Tenda jangan tanya soalan lagi. Tapi <tutuk> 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 semulah dalam situasi macam tu. Dia tahu tak kata nak mati dia Dia tak tahu tapi takdir Allah dia meninggal dalam keadaan dia sedang duduk dalam majlis itu. Mati apa tu? Husnu khatimah. Khatib tengah mimbar. Tiga, empat kes. Baru ni, video viral beberapa hari lepas. Tengok khutbah. Duk cerita pasal Nabi SAW. Dia duk cerita pasal Nabi, cerita pada Nabi. Elok tengah cerita pasal Nabi, tiba-tiba dia, dia divert cerita, dia angkat jari macam tu. Dia kata, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia rebah kat belakang. Okay. Real tuan-tuan. Tu, eh? di Masjid Al-Bukhari Al-Ustaz Al-Uq Malai tu imam dia Salih Allah Sayyid Muhammad tu imam dia pun jarang rakam rakam khutbah dia punya mimbar tinggi saya pun pernah khutbah kat situ mimbar dia tinggi tapi hari tu jadi cerita waktu dia tengah duduk khutbah tu ada seorang duduk tepi ni dia saja duduk rakam pakai handphone dia saja duduk rakam pakai handphone dia, bergerak-bergerak lagu tu lah sambil-sambil dia duduk rakam tu lah. Ada nampak kepala orang pun, dia rakam, saya ada pilih atas. Kawan tu pun, tengah khutbah, tengah khutbah pun duduk main handphone lagi tu, nak cerita. <tellan> Tapi saja nak jadi cerita. Saya nak cerita. Tu, kalau ada penceramah luar main bagi khutbah kot ada orang duduk rakam-rakam pun sebab, sebab. Sesuatu yang luar biasa lah sikit Tapi ni kebiasaan, yang yang khutbah tu tu imam dekat tempat tu. Tapi saja ni cerita ada orang duduk rakam. Rakam. Elok dia sebut tentang saling ala si Muhammad. Bertakwa kepada Allah. Saling ala si Muhammad. Apa persediaan kita untuk berhadapan dengan hari esok. Elok saya sebut. Bro, dia kepa. Ninggai. Ini semua kematian-kematian yang, yang baik. Seorang sahabat nama Bad. Dia panggil dia Bad. Benda kan? Saling ala si Muhammad. Then, nama dia Badrul. Orang panggil dia Bad. Dia duduk khidmat dekat satu madrasah dekat Kuala Lumpur. Dan ni pun jemaah tabligh juga. Satu hari tuan-tuan, Rasulullah -tuan, Sallallahu pi umrah. Pi umrah, Rasulullah Sallallahu Muhammad dapat masuk raudhah. Dapat masuk raudhah, Semayang cukup-cukup angkat tangan real riuh Angkat tangan real riuh mengadu merintih sungguh-sungguh. Di raudhah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, Rasulullah Sallallahu Muhammad habis-habis Dua ibadat dekat dalam rawdah yang tak berapa lama lah nak boleh duduk dalam rawdah tu. Tapi dia maksimum sungguh-sungguh sahabat yang cerita tu. Betul-betul dia angkat tangan, betul-betul punya semayat. Zat dia pun keluar. Lalu depan Nabi SAW, betul-betul duduk depan Nabi SAW, duduk depan makam Rasul SAW. Tang tu dia rebah dan tang tu dia meninggal. Husnul Khatimah. La yastakhiruna sa'ah wa la yastakhirimun tidak akan diperlambatkan walau saat tak dipercepatkan walau saat, saat sampai waktu dia kita ready tak ready kang suka ke tak suka kang plan ke tak plan kang sampai time dia pergi tak ada orang yang ready tentu ready ya siapa semua tak mau jawab ni mana ada orang ready tak ada siapa apa yang ready bahkan Orang yang kuat dalam ibadat dia sungguh-sungguh kuat dalam ibadat pun bila sampai time tu dia pun tak rilis Dia kata apa? Dia rasa macam apa yang dia buat selama ni tak cukup. Sikit sangat. Kalau tuan-tuan takdir kata dia main. Tuan-tuan rasa semayang tuan-tuan cukup tak? Belum. Tuan-tuan rasa zikir tuan-tuan cukup tak? Istirahat kan? Kalau main time tu tuan-tuan rasa macam apa? seluruh daripada usia tuan daripada tuan lahir sampai daripada tuan daripada kita balik sampai ke hari tu kita rasa macam kita nak buat ibadat semua setuju tak kan saya? kalau boleh tak mau buat apa dah tak mau ye misal lah aku hari tu aku pergi kerja hari tu aku pergi ni aku pergi cuti sana aku pergi buat ni buat ni kalau boleh aku nak pulung buat ibadat semua my time hari kita nak tapi lah ni apa kita buat apa kita buat Allahumma salli sallam Nabi SAW sebut Dalam sebuah hadis Nabi SAW Salli ala salli Muhammad Akthiru zikra Hadihi ladati Ya'ni al-maut Ya'ni al-maut Hendaklah kamu Banyak mengingati Satu peristiwa Yang akan memutuskan segala Kelazatan dunia Iaitulah kematian yang adalah tanya selalu dalam sebuah hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya wahai Rasulullah siapakah mukmin yang paling cerdik sekali wahai Rasulullah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam aktharhum lil mautu zikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan ula'ika al akhyas kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling banyak mengingati mati dan paling elok persediaan dia untuk kehidupan selepas mati mereka itulah orang-orang yang cerdik Atau orang cerdik Tengok duk pikir mati Tonton takut dah pikir mati Takut Takut Kita ni ada dua jenis orang Satu orang lalai, satu orang tak lalai Orang lalai ni dia panggil orang yang Ghaflah Kalau Penang cakap ghaflah lain <laughs> Kalau Penang Kata ghaflah dulu Lain yang maksud Tapi ghaflah dalam bahasa Arab masuk lalai. Lalai. Orang pilih cakap Arab banyak. <tik> orang cakap Arab. Apa usah-usah? Usah tu usah Arab. Entah. <tik> Salih Allah Sayyid Muhammad. Jadi subhanallah. Salih Allah, Allah Sayyid Muhammad. Lara. Lalai. Seorang orang. Orang lalai ni kata Imam Hasan Al-Basri. Dia bangkit setiap hari. Dia langsung tak ingat mati. Langsung tak ingat mati dia benda ingat mati ni bukan jenis duk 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 pikir-pikir duk buat-buat sendiri dia mai daripada hati dia takut dia pikir Allah macam mana keadaan kalau aku mati hari ni macam mana kalau aku mati hari ni bila dia pikir, sebab kita, kita, bukan ada mana ada tanda kadang-kadang tuan-tuan -kadang, -kadang -tuan. mana ada tanda ada orang mati kat atas highway. saya, so, si saya tengok satu video. Video dashcam ni banyak dashcam. Kan? ada saya Dashcam tu yang tunjuk maybe terbang lah. Yeah, maybe langgak RFID lah. <laughs> yang masuk lorong river balik nak keluar. Mereka tu semua dashcam lah tu. <laughs> Tentu tak RF RF RFID? tu. RF tu maksud apa? Maksud dia reverse forward ID buatnya. Aduh, <laughs> Dia undok pun undak pun tak lepas apa-apa tu. Ha, subhanallah. Tuan-tuan, dia skam. Dia naik motor. Oh, dia naik motor. So, dia alasan Muhammad. Elok-elok betul-betul ya tuan-tuan. Dia sampai ada kereta duk parking di dia ya, macam ada ada rumah kedai jenis lama-lama macam tu di belakang ni kan rapat dengan jalan ni. Ya. So kereta-kereta semua parking di jalan. Dia lalu betul-betul tang dia sampai kereta ni buka pintu. Kereta elok kereta tu buka pintu, dia pun tum terlanggar tu dia jatuh dan takdirnya ada lori tepi tu. Prak kena lori tu. Masuk bawah, bawah lori. Adakah dia satu koinsiden? Tak, memang takdir Allah Boleh tak lori tu lambat sikit ya? Dia selamat tak? Selamat dia. Ataupun lori tu lepas sikit. Satu second, dua second je depan sikit je. Ya? Dua second cukup. Selamat dah. Tapi takdirnya betul-betul ngam. Dia tahu dah hari tu. Kalau dia tahu dia pergi tak? Dia tak keluar. Dia duduk di rumah. Dia semayang. Tuan-tuan. Ya subhanallah. Tuan-tuan. tak tahu. Kita langsung tak tahu. Betul-betul langsung tak tahu. Bila? Maka apa kita kena buat? Jadi orang yang tak lalai dalam hidup. Bangun tiap-tiap hari. Fikir. Macam mana keadaannya kalau aku mati hari ini? Tuan-tuan. Apa kita akan buat? Tuan-tuan semua tahajud tak bagi tadi? Kalau tuan-tuan ingat, tuan-tuan nak bangkit, tuan-tuan ingat, tuan-tuan mati hari ini, tuan-tuan akan -tuan tahajud dah bagi tadi? Faham tak bahagian soalan saya tu? Kan? Agak-agak lah, bangkit-bangkit. Okay, kok okay. lah ada mimpi apa dia main malam tu ke? Malam tu dia mimpi. Dia kata apa? Dalam mimpi tu dia jumpa, dia kata apa? Adapun hari ini merupakan hari terakhir Ha nanti hidup kat dunia lagi. Tonton dia piu. Macam tu dalam mimpi kita lah. Lepas tu terkejut kan tu. Bini kata, "Pasal apa bang? Pasal apa bang?" Kita pun tak berani nak cerita kat bini kita. Pasal mimpi kita tu menakutkan. Sekali kalau cerita kat bini kita, bini dia kata apa? Tiba-tiba mati suruh hari tu. Dia dia kata apa? Betul semalam dia mimpi. Dia takut nak cerita. Dia faham ada faham? Dia kata apa? Dia kata, oh dia ada tanda, betul dia ada tanda. Hari Metro mai cek, mai tanya dia. kata, betul ada tanda semalam. Dia jaga dia mimpi, dia hamak apa. Dia mimpi kata apa, dia mati apa. Oh itu tanda dia. Lepas tu dia tak pandai cerita kat bini dia. Dia nak post kat dalam Facebook pun dia tak pandai. Saya so, orang kata apa? Bila bila kan kawan-kawan bila kan dah, orang meninggal apa? Kita dibuka Facebook dia kita cari. Apa tanda-tanda dia apa dia, dia, post apa apa. Jumpa post tahun lepas dia. Lah. Cerita pasal yang mati dia cerita Tahun lepas dia dah tulis dah pasal yang mati rupa-rupanya tu. <laughs> Macam-macam apa dia cerita. Tentu <laughs> sekalian subhanallah. Agak-agaklah dia bangkit dalam keadaan dia takut-takut ketak-ketak apa semua. Terjaga pukul 4.30 pagi. Dia nak tidur baliklah. Dah dah. Tak ada buat apa. Dia ambil wuduk dia semayang, semayang tahajud. Tuan-tuan. Patu satgi tuan-tuan, siap-siap mandi-mandi apa semua tuan-tuan sekalian. Subuh masuk 5.45, 5.30 dia duduk kat depan surau dah. Tak pernah pernah duduk buat. Mana? Lepas Patu main semayang sunat qabliyah. Sunat Rasul Muhammad. Lepas tu lagi semayang subuh berjemaah. Hari tu dia boleh telefon pejabat dia kata apa hari ni aku ambil MC ambil cuti boleh tak? Duduk di rumah tak berani naik motor kerja. Oh, dia takut. Harus duduk di rumah. Sehari dia dan dan tahu dia buat apa pagi tu. Dia sedekah banyak oh. Dia sedekah banyak orang, tuan. Mudah-mudahan sedekah ni dapat menyelamatkan aku daripada apa azab apa, apa, apa. Dia dia pun sedekah sedekah banyak-banyak. Kemudian sehari dia baca Quran pun bini dia sampai heran tengok dia hari ya, tu. abang ni buang tepi anak mati ke apa? Hai jangan duk kata dia kata. Tuan, cuba ibadat sungguh-sungguh tuan. Melalui hari tu tuan-tuan Allah ibadat sangat-sangat baik. Sampai sampai maghrib, sampai isyak, sampai tidur malam tu dia tak boleh tidur, dah takut-takut mati hari tu. Telena, jaga-jaga esok tak mati. Lega esok subuh tak pergi. <tuh>, tak semayang Terus tak, tak semayang subuh esok tu. Sebab lagi Alhamdulillah. Selamat rupanya. Rupanya itu mimpi. Mainan tidur saja. Subuh tak semayang. <tuh>, ini. Subhanallah. Kita tengok tak? Betul-betul tak? Kalau, kalau betul, betul tak kita akan buat macam tu? Kita akan bersungguh-sungguh buat pasal apa? Pasal kita takut kita mati. Mati hari itu. Tuan-tuan, bukan semua keadaan kita akan dapat tanda yang kita akan. Oleh demikian, buat apa? Buat persediaan pada setiap hari. Jadi orang yang sentiasa bersedia pada setiap hari. Senang Allah Syed Muhammad. Ini dia panggil orang yang tidak lalai. Kata Imam kata Imam Hasan Al-Basri, orang yang lalai itu ialah orang yang sentiasa saling alas yang ingat dan takut orang yang lalai dia sentiasa dia lupa yang saling alas yang dia tak ingat kalau kalau dia mati pada hari tersebut akhirnya apa dia buat dia akan buat apa saja yang dia suka seorang ulama bernama Ad-Daqaq dia pernah menyebutkan tentang bila kita selalu duk ingat mati ini kita akan dapat tiga faedah Salih Allah Semat dan orang yang lupa akan mati ni dia akan terima tiga padah Faedah yang pertama, orang yang sentiasa ingat mati ini tuan-tuan, dia akan sentiasa segera bertaubat atas dosa-dosa dia. Betul lah. aku takut mati hari ini dosa banyak. Oh, ya Allah. Ya Allah ampun dosa aku. Ya jangan sampai nanti ada benda-benda yang aku mati, bawa api nanti ke akhirat. Tak mau takut azab. Kita lu mana dah tak buat dosa tuan-tuan. Tidak ni. Tuan-tuan duduk Pinang ni lagi cabaran besar. Kami duduk belah sana tak puas, tak belah-belah Kedah tu okey, tempat, tempat wali-wali semua. <laughs> ha, nak masuk pergi madrasah saya lalu satu tempat tu kan, line handphone pun tak ada. Ada tempat wali-wali. <laughs> oh, kita duduk Pinang macam-macam. Ingat dulu kita mula-mula main Pinang dulu apa kita duduk buat? Tengok ni. Yang main belum main daripada kampung waktu naik EF5 main tu. Ha ni, waktu duk kerja pun mau pandai sikit tu jadi saksi dulu ingat ni. Putih <tuk> tak ni. Tuan-tuan, kita baru duk berubah jadi baik. Tapi duk risau dosa-dosa kita duk ada. Takut mati hari ni, takut mati. Takut mati, kita taubat pada Allah. Kita akan jadi orang yang banyak taubat. Yang kedua je tuan-tuan, Salih Allah Muhammad, hati dia akan penuh dengan sifat khana'ah. Bila dia tahu dia nak mati hari tu, agak dia nak pulun cari lagi tak? yang aku nak kena ada ni kereta ni aku nak kena beli yang tu aku nak nak invest yang tu aku nak kena ada yang ni aku nak aku nak pasal apa pasal apa orang yang nak macam tu tu maksudnya dia duduk fikir nak hidup banyak hari tapi kalau dia fikir eh kalau aku mati hari ni macam mana tuan, -tuan dia tak fikir dah benda tu apa yang dia ada kat dia tu cukup dah untuk dia yang ketiga dia akan jadi orang yang gemar beribadah dia akan jadi orang yang banyak ibadah seronok buat ibadat dia rajin pergi masjid dia rajin semua sunat, dia rajin baca Quran. Pasal apa dia lagu tu? Pasal dia takut dia mati hari tu. Allahumma salli Adapun orang yang lupa mengingat mati ni, lupa ingat mati ni dia akan terima tiga padah dia. Nombor satu sekali betul lah yang tadi lah, kontra daripada yang tadi dah. Dia akan tangguh-tangguh taubat. Nak taubat buat apa lagi? Umur panjang lagi, muda lagi apa? Betul tak? Muda apa nak tangguh nak nak taubat-taubat apa lagi? Tak apa nanti boleh buat lagi, nanti buat lagi, nanti kemudian-kemudian aku taubatlah. Nombor dua, dia tak redha dengan rezeki yang ada. Timbul dalam hati dia sifat tamak. Dia nak cari lagi, nak cari lagi, nak cari, nak himpun lagi, nak himpun lagi. Pasal dia berasa macam dia punya masa yang lebih panjang, lebih banyak untuk dia kutip. Ya, tuan-tuan, bukan tunggu tua lah ni nak mati. Tuan-tuan, Tuan-tuan tengoklah, Tiap-tiap hari keluar dalam kita punya newsfeed, orang meninggal. Betul tak betul -tuan, ni? Tiap-tiap hari, -tuan, Tiap tuan-tuan. Sampai nak risau kita. Tak Seorang, seorang, apa seorang, seorang. Kadang-kadang kawan-kawan kita. Totok eh, meninggal. Totok eh, meninggal. Nabi SAW sebut dah, akhir zaman. Di antara tanda kiamat ialah banyaknya kematian mengejut. Macam kambing, sekumpulan kambing yang terkena dengan penyakit, penyakit wabak ni. Mati banyak-banyak. Bisa -banyak. mati. Kalau dulu-dulu, zaman dulu-dulu, mati ni, paling tidak orang boleh tahu dan boleh agak-agak dia boleh mati. Nombor satu sekali, ni, dia keluar pergi perang keluar pergi berjihad ada kemungkinan-kemungkinan dia tak balik dia kemungkinan dia mati yang kedua kebiasaannya dia akan sakit yang panjang salin ala simak dia sakit hmm. banyak ataupun dia dah tua so orang boleh tahu lah kalau dia mati pun orang tak terkejut sangat tapi lah ni bukan semua bukan tanda tu tak ada lah tak ada tanda-tanda lah syarat dia punya syarat kepada mati ni bukan tua syarat pada mati ni bukan sakit syarat pada mati dia tuan hidup yang ketiganya tuan-tuan, dia akan jadi orang yang malas beribadah kepada Allah. Apa maksud kematian? Para ulama dalam mentakrifkan kematian, mereka menyatakan bahawa kematian ialah terputusnya ikatan roh dengan badan. Yang ini berlaku perpisahan di antara roh dengan jasad. Dan berpindahnya manusia daripada satu alam ke alam yang lain itu kematian. Dari takrifan kematian itu, kita dapat fahami bahawa kematian bukanlah penamat kehidupan. Apabila seorang itu mati, tidaklah bermakna tamat riwayat hidupnya sebagaimana disangka oleh orang ramai. Ia sebenarnya akan menempuh alam yang baru yang dinamakan alam kubur atau alam barzakh. Walaupun jasad manusia akan hancur apabila berlakunya kematian, namun rohnya tidak hancur. Oleh demikian, manusia akan menempuh satu alam yang lain selepas kematiannya mengikut perjalanan hidup yang telah ditetapkan oleh Allah. Ini iman dan akidah kita orang yang beriman kepada Allah. Kematian ini bukan pengakhiran kehidupan Dia panggil tamat riwayat Telah tamat riwayatnya Tamat riwayat kehidupan dunia Sedangkan perjalanan kehidupan dia jauh lebih panjang kita ada berapa momen, tuan-tuan, ada berapa kehidupan. Antara kehidupan yang paling pendek dalam kehidupan kita ialah kehidupan dunia ni. Alam roh dulu kita hidup, saling Allah, saling Muhammad. Alam saling Allah, saling Muhammad. Alam saling Allah, saling Muhammad. Peringkat kita hidup di alam roh dulu ni, tuan-tuan, alam saling Muhammad, entah berapa lama kita pun tak tahu. Tak tahu berapa lama. Kemudian pindah ke alam kedua. Alam kedua nama alam rahim. Kita duduk dalam perut Mak kita Salih ala Sayyidina Muhammad Berapa lama? Lebih kurang Hidup lebih kurang 5 bulan 5 bulan Duduk dalam perut mak Janin daripada janin sampai lahir 9 bulan Tapi hidup lebih kurang 5 bulan Sebab tadi kita baca hadith dah roh ma'ubah Berapa bulan kandungan? 4 bulan kandungan So kita hidup dalam perut mak kita Lebih kurang 5 bulan kandungan Lepas tu pindah Pihak alam alam dunia. Salih ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Masuk alam dunia. Bila masuk saja alam dunia, kata Nabi SAW, umur umatku Bainas sitin ila seba'in. Ha. Hmm. 60 ke 70 saja, hanya sedikit yang melepasinya, kata Nabi SAW. Lepas pada tu masuk alam barzah. Salih ala Sayyidina Muhammad. Wa min waraihim barzakh ila yaum yub'athun Allah sebut dalam um, sallallahu surah al-mukminun dan di hadapan mereka ada alam barzakh yang mereka akan tinggal menetap padanya hingga hari mereka dibangkitkan semula iaitu pada hari kiamat berapa lama di alam barzakh wallahu alam yang pastinya dia lebih lama daripada kita hidup kat dunia Sahabat-sahabat Nabi SAW dah duduk di alam barzah dah 1,500 tahun. Walaupun mereka mati, umur mereka 30 tahun. Hidup kat dunia 30 tahun. Tapi hidup di alam barzah dah 1,500 tahun. Selepas daripada kematian. Salih Allah SWT. Itu iman kita. Tapi tuan-tuan boleh bayang tak? Bila mati. Mati ni tuan-tuan. Dia merupakan permulaan kepada kehidupan kita yang sebenar-benar. Waktu hidup kat dunia ni Allah sebut apa? La'ibun walahun Main-main tipu daya je waktu hidup kat dunia Apa benda yang betul-betul tuan-tuan dapat kat dunia ni Yang tuan-tuan akan bawa pi akhirat Tu kereta kereta yang lu ada tu Tu yang duk tu Yang duk bubuk paki tu Yang pecok motor tak tu Contoh lah <laughs> Kan so Ustaz Jimat? Boh kerusi kah? Boh kol kah? Ibdiri pinggang kah? Yang duduk berkelai itu tuan-tuan sekalian tu? Tu berapa biji yang kita akan buat pi nanti pi, alam barzah? Mati tinggal. Duit yang duduk dalam akaun tu, bawa pi tak? Tak. Sekupang pun tak boleh Baju yang tuan-tuan pakai tu, rumah yang duduk ada tu, besar kah, kecil kah? Sebiji pun, seketul batal mungkin kita tak boleh ke akhir. Sani Allah, Allah. Hidup pulun sangat tu. Betul-betul bawa apa? Bawa amal. Amal apa yang kita bawa? Tonton tonton tahu sendiri tonton buat apa? Semayang kita banyak mana yang kita nak bawa? Semayang sunat banyak mana yang kita nak bawa? Sedekah banyak mana yang kita nak bawa? Betul-betul tuan Tonton sendiri tahu. Dan tuan-tuan rasa cukup dah nak bawa ni. Dah. Tapi bila main time dia tu tempi, yang tu ya tuan -tuan yang tuan-tuan akan buat. Yang kita sendiri tahu banyak mana kita buat. Dan duduk alam sana, alam yang paling lama dan tuan-tuan takkan keluar-keluar lah daripada dia. Faham tak faham tuan? Ha. Sebab tu Allah sebut, la'ibun, main-main Walah, tipu daya aja hidup kat dunia ni. Kita akan bangkit dalam keadaan kita waktu mati tu pun kita tahu kita tahu apa. Ya Allah aku rupanya tak buat apa pun. Aku tak ada apa pun. Dan aku dulu aku hidup 60 70 tahun aku buang tu ya. Buang tu ya. Tak ada apa. Dalam keadaan kita dengar ni pun kita akan tetap buat benda yang sama. Tahu pasal apa? Pasal inilah hang buruk ke, hang elok ke, hang cantik ke, hang buruk ke, inilah yang duduk depan mata kita nama dunia. Akhirat cerita bukan bukan boleh ada siapa duk cerita kita. Tak ada siapa yang mati mai keluar balik cerita kat kita. Melainkan iman saja. Boleh faham tak nah? Allahumma salli dan permulaan kehidupan kita sebenarnya waktu mati dan kita ada dua jenis kematian. Nombor satu, nama kematian ni husnul khatimah. Yang kedua ni nama kematian dia suul khatimah. Dan waktu sampai time tu dia tak leh ubah dah. Sampai time tu dia tak leh ubah dah. Apa yang tuan-tuan nak buat dan apa yang sedang tuan-tuan buat itulah yang akan menentukan sama ada tuan-tuan husnul khatimah atau suul khatimah. Ada tak orang mati tengah minum arak? Tengah dalam mabuk arak ada tak? Melambak kan? Melambak. Lebih malang yang mati itu orang Islam. Dia mati dalam keadaan dia sedang melakukan dosa besar. Ada tak orang, orang Islam mati bunuh diri? Ada. Mereka saya pilih langkawi buat cerita. Ada saya seorang saya. Waktu lepas pada waktu PKP orang ada berapa berapa orang yang bunuh diri di Langkawi. Saya tahu orang, bukan Islam, pun, orang Islam ke orang Islam tak buat ke orang Islam sat. Gantung diri kat pokok ceri. Semua dosa akan diampunkan oleh Allah dan boleh kita bertaubat. Selagi nyawa masih ada dalam tubuh badan kita. Bila nyawa sampai kongkong -kong ni, tak ada lah. Waktu duduk, ah, Betul? Tak ada. Waktu tu baru nak minta ampun Allah tak terima dah. Saya Sayyidina Muhammad. tuan Dan dia mati dalam keadaan dia bawa dosa besar tu dosa yang tak diampun. Kalau dia beriman, dia mati sebagai orang Islam. Uruskan dia sebagai jenazah orang Islam. Tapi dosa besar tu tetap akan ada dekat dia dan tak diampun. di selatan tanah air seorang pak cik dia meninggal atas badan seorang wanita yang sedang dia zina. Ada semua. Itulah kematian. Ada orang dia nak pi mana-mana. Tuan-tuan, kita nak pi mana, kita tengah buat apa, potensi kita untuk mati itu ada. Betul tak? Tuan-tuan boleh nilai sendiri Kalau tuan-tuan nak pi tu, tuan-tuan nak buat tu Eh, kalau aku mati waktu aku buat ni Mati aku baik kan, mati aku buruk Tuan-tuan boleh nilai Kita boleh nilai sendiri Husnul khatimah su'ul khatimah Tengah duduk semayang Tiba-tiba mati Husnul khatimah Tengah duduk baca al Quran Meninggai Husnul khatimah Salih Azim Muhammad Aneh. Tengah tengok wayang Ha ni. Ha. tak tahulah cerita-cerita apa-apalah tuan-tuan teringin nak tengok tu. Nak keluar cerita pula apa sini tu, tuan-tuan. Ha ni ada tiket wayang harga dia RM100 tuan. RM120 ke apa harga dia? Kan RM200 ke? Tiket wayang tuan kan satu kerusi je. Lah. Tuan tak beli dulu ke apa? Ha oh, jawab agak tu okey tu. Maksud tahu agaklah. Lain. <laughs> Ha, 8 ringgit ke 8 ringgit ke 8 ringgit ke 18 ringgit ke Satu kursi kan eh 200 ringgit tu dia dengan tempat baring saya tengok lah dekat alam saling ala si Muhammad muda punya baring ni siap dengan kain selimut siap dengan selipar dia bagi siap dengan ayat muhammad dia bagi tu dia subhanallah tuan-tuan ala si Muhammad elok terkejut apa kalu turi tang tu ya? selimut dengan selimut selimut tu <laughs> Man, mana ada jaminan? Mau terkejut-terkejut apa tuan-tuan? Dua matilah bangun wayang. Macam mana keadaannya? Ha, isu masuk sahabat, seorang AJK surau. Surau apa ni? Ha, meninggal dunia ketika sedang menonton wayang ke apa dekat ni. Ah, ha, ada orang dia orang kata apa? Para tak ada tempat lain kan nak mati orang, -orang ni kan. Betul, betul kita tak tahu. Orang mati ikut jalan berapa ramai? Dan orang mati ikut jalan itu, dia akan terkait dengan mana dia nak pergi. Apa niat dia? Dia nak pergi kerja, dia mati. Mudah-mudahan dia dapat syahid. Mudah-mudahan syahid akhirat. Pasal apa? Dia sedang ber, apa ni, dia, dia sedang eh, dia, dia, dia dapat husnul khatimah. Sebab apa? Sebab dia dalam usaha untuk pergi rezeki yang halal untuk anak isteri dia. Betul tak ada ni? Ada orang yang nak pergi, dia dalam jalan dia nak pergi buat maksiat. Oh ni accident dekat Langkawi. Dia pun cerita. Dia pun sewa satu kereta. Salih Azim Muhammad. Kemudian kereta tu terbabai. Haa mati tiga orang. Daripada empat orang, mati tiga orang. Saya, saya, saya tanya, uh, laki-laki ke? Ustaz, dua couple. Uh, dua couple. laki perempuan, laki perempuan. Keluarlah pergi bercuti, couple-couple ni. Kemudian, aksiden terbabai. Tinggal Macam mana keadaannya? Tak tahu, tuan-tuan. Batu tu, kata Syekh, kata Imam Habib Abdullah Haddad dalam kitabnya, Nasihat Agama dan Wasiat Iman, dia kata, orang yang bertakwa ini, dia sentiasa berusaha untuk mati dalam husnul khatimah. Orang yang bertakwa, dia akan berusaha untuk mati dalam husnul khatimah. Macam mana dia nak tahu bila dia nak mati? Sedang Allah Sayyid Muhammad. Oh, dah azan sekali kan? Ya? Dia nak tunggu habis azan dulu kan macam mana? Dan Sedang Allah Sayyid Muhammad. Kita tak tahu Disebabkan kita tak tahu, maka apa kena buat? Kita kena sentiasa memastikan, kita sentiasa melakukan kebaikan. Buat baik, buat baik, buat baik, buat baik, buat baik. Jangan duduk selit di antara kebaikan tu dengan kemaksiatan. Takut-takut tengah buat maksiat tu lah cabut nyawa. Nabi kata apa? فَإِنَّمَا الْأَعْمَالُ bil مِحَا Sungguhnya amal Allah kira pada hari penutup dia tu. Pada penutup dia tu, tu Allah kira. Pada penutup Inna ahadakum la ya'malu ya bi amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bayna wa bayna ila zira fa yasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Sungguhnya seorang itu beramal dengan amalan ahli syurga sepanjang hidup dia sehingga dia dengan syurga tinggal satu hasta lagi nak masuk. Lalu kitabnya mendahuluinya dan dia beramal dengan amalan ahli neraka di hujung hayat dia. Lalu dia pun masuk neraka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa tuan-tuan kita. Baik tuan-tuan, saling alai saya Muhammad Barulah kita nak masuk tajuk kita Sakaratul Maut Tadi mukadimah <laughs> Oh jem <jay, <manik> laughs> Tadi mukadimah Yang akan mai dekat kita nanti tuan-tuan Pada waktu tu nama dia Malaikatul Mala Maut Malaikat Mala Maut Malaikat Maut Malaikat Maut, Mala Maut. Tugas dia cabut nyawa. Qul yatawaffakum malakul maut ladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Katakan wahai Muhammad, nyawa kamu akan diambil oleh malaikat maut. Yang ditugaskan berbuat demikian ketika sampainya ajal kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Tuhan kamu. Yang ini untuk menerima balasan. Tunggu salah bagi habis ini saya tak selesa bercakap. Allah SAW. Okey, habih aku. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man ta'wala. Malaikat maut ni nama dia juga dikenal nama dia Israel. Ha Israel. Sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam al-Quran Allah sebut namanya Malaikatul <Sekareng> <Sol> Maut. Ha Malakul Maut, malaikat maut. Sallallahu alaihi wasallam. Dia bermaksud kalau Israel ini bermaksud Abdul Jabbar. Tuhan eh, hamba kepada Tuhan yang Maha Memaksa. Dalam kitab Syarah Jauhar Tauhid Imam Al-Baijuri menggambarkan Salih Allah Syahmat mengatakan bahawa sebahagian kita menggambarkan malaikat maut itu sebagai seorang malaikat yang besar menggerunkan dan sungguh menakutkan. Kepalanya di langit yang paling atas dan dua kakinya di di bumi paling bawah. Wajahnya bertentang dengan loh mahfuz. Makhluk-makhluk berada di antara dua matanya. Dia mempunyai pembantu-pembantu sebanyak bilangan orang-orang yang mati. Jadi yang tugas dia tu dilakukan oleh pembantu-pembantunya. Malaikat maut tidak hanya ditugaskan mencabut nyawa manusia tetapi juga makhluk-makhluk Allah yang lain terdiri daripada para jin, para malaikat, binatang-binatang sama ada yang besar atau kecil termasuklah dirinya sendiri namun ada sebagian ulama menyebutkan bahawa malaikat maut apabila sampai ajalnya dia akan dicabut oleh Allah nyawanya bukan dicabut oleh dirinya sendiri baik kita masuk bab sakaratul maut Allah berfirman menyebutkan tentang sakaratul maut dalam Al-Quran. Wajat sakaratul maut bil hak dalikamu kunta minhu tahid. Dan apabila sampai ajal seseorang datanglah sakaratul maut membawa kebenaran yakni yang dijanjikan serta dikatakan kepada yang mengengkarinya sebelum itu inilah perkara yang engkau selalu mengelak diri daripadanya. Surah Qaf ayat 19. Betul tak ayat tu cerita? My time dia akan mai satu keadaan nama dia Sakaratul Maut. Waktu tu semua benda yang macam mana kita duk elak bercakap tentang dia. Kita duk lari daripada dia. Kita usaha sungguh-sungguh beramal dengan apa saja awak sebut amalan-amalan yang boleh menyebabkan kita tak kena pada hari tersebut. Orang kata baca Bismillahiladzi La yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi Wala fis samai Wahwa sami'ul alim Baca tiga kali pagi Baca tiga kali petang Dia takkan ditimpa apa-apa musibah pada hari tersebut My time dia Allah akan lupakan kita dengan doa Apa sahaja amalan Sani Allah Syumat, Yang dianjurkan kepada kita Yang boleh elak kita daripada berlakunya Keadaan tu pada hari tersebut kalau sampai hari itu Allah akan lupakan kita dengan keadaan dengan amalan tersebut. Sebab sampai waktu dia. Apa maksud sakaratul maut? Sakaratul maut bermaksud kepayahan dan kesengsaraan yang mencengkam manusia dan menguasai akalnya ketika dia hampir mati. Satu momen nak sakaratul maut ni sendiri satu keadaan, satu keadaan. Keadaan tu Payah sangat. Sengsara sangat. Dia mencengkam manusia ni dan menguasai akal dia. Waktu mana? Waktu dia sedang berhadapan dengan kematian. Dia tak ada nak fikir lah. Waktu ketakutan yang memuncak. Dia tak ada nak fikir lah. Tuan-tuan boleh bayang tak? Waktu ni, waktu ni dalam keadaan yang macam ni. Syaitan Me, cuba untuk memanfaatkan peluang yang terakhir untuk memurtadkan kita dan menyesatkan kita. Kita tunggu untuk sabut, sabut ni, sabut macam ni macam-macam duk main ni. Eh. Kalau takdir katalah. Tuan-tuan. Salam alaikum Muhammad. Salam alaikum Muhammad. My time tu, tuan-tuan fikir tak? No. Ada benda tak yang kita yang kita nak buat? Kita nak berjumpa dengan anak-anak kita, kita nak jumpa dengan keluarga kita. Tak ada dah. Lepas tu tak ada dah. Tak ada dah. Kita tahu ni momen tu sampai tu. Tu. Kita nak ada ada kita ada appointment yang kita nak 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 berjumpa ni. Ada benda yang kita nak selesaikan segini. ni. Tak ada dah. Kita tak dan makan. Tak ada dah. Kita tak dan bayar hutang. Tak ada dah. Tak ada apa dah. Tak boleh buat apa dah lepas waktu tu. Tuan boleh bayar tak? Benda yang akan membelenggu kita waktu tu. Sebab tu antara benda yang akan kuat membelenggu kita dengan Tuhan, tahu apa dia ni? Nombor satu dunia kita. Orang yang tak ada apa kat dia, dia tak ada, dia, dia, mudah yang nak pi. Ya Kita fikir, rumah kita ada hutang ke tak? Mak, jawab, ada. Pasal apa? tak mahu jawab. Pasal siapa? ni? Takut jawab. Ada hutang tak? Benda tu akan sangkut kat kita tak nanti? Rumah? kita Kerja? Ada tak janji-janji dengan siapa-siapa? Ada tak nak buat apa-apa? Ada tak investment yang kita nak masuk? Ada projek yang masih belum selesai? Ada benda yang kita belum sign? Ada benda. Ni semua benda dia akan mai waktu tu yang menyebabkan kita susah nak lepas. Pick up pick up pick up pick up. Waktu tu padahal waktu tu tuan dia kena pikap satu je, Allah. Nombor dua tahu apa yang akan belenggu kita sangat waktu nak mati. Hutang sudah. Bukan orang. Bila Nabi SAW Nabi solat dekat sahabat. Nabi SAW tanya dekat sahabat ni. Salih Allah SAW Tanya kepada sahabat-sahabat yang main. Dia ni ada hutang. Ada Rasulullah. Tolong siapa-siapa tolong pergi semayang jenazah dia. Nabi SAW tak mau semayang jenazah. Orang yang ada hutang yang tak mau bayangkan. Sahabat dia kata apa? Tak apa Rasulullah bagi saya tanggung hutang dia. Kesian kat dia. Hutang dia, saya ambil. Saya take over hutang dia. Baru Rasulullah SAW sembahyang hutang. Dia. Tapi start daripada itu Nabi SAW duduk tanya dia. Han bayar lagi hutang. Dia bayar lagi. Tak ada Rasulullah baru kemarin je. Tak Dia bayar. Dia bayar cepat. Lepas dia bayar tu baru Nabi SAW kata apa? Alhamdulillah. Dah sejuk dah kubur dia. Maksudnya dia masih ada tekanan-tekanan daripada hutang yang dia tinggalkan Tuan-tuan. Mak ayah kita dulu bila meninggal mata pejam mata rapat kan tak ada hutang lagi tinggal. Tak ada. Kita panggil ni apa ni mak kami meninggal dah. Siapa-siapa yang dia ada hutang dengan siapa-siapa mai jumpa saya saya waris saya akan tolong bayar. Tak ada siapa pun mai, tak ada siapa. Dia tak ada hutang dengan siapa-siapa. Kita hutang banyak tuan. Macam mana nak pi? Betul-betul nak pi ni macam mana? Keluarga kita pula akan tanggung hutang kita tu. Bapa ramai yang dia meninggal isteri dia duduk dalam kesusahan disebabkan hutang suami dia. Kita yang buat. Dan kita buat tu macam kita tak mati dah. Waktu kita doa minta tu, waktu kita duk buat tu, waktu kita pergi jumpa orang tu, kita duduk berasa macam kita nak ambil tu kita tak mati ni. Dan lebih dahsyat lagi bila kita ambil tu bukan atas keperluan kita pun. Kita tak perlu benda tu Cabaran handphone ni tuan-tuan bila ada Shopee. Shopee. Sat-sat. Shopee. Sat-sat. Shopee. Buka. Tengok-tengok. Eh, teringin pula. Beli. Udah tak udah tu. Mau mengaku je lah tuan Kawan JNT sampai kenal muka dah. Assalamualaikum Eh, hey, tak nak barang ni. Pelik. <laughs> Subhanallah. Tuan-tuan. Semua tu jadi masalah ke kita ni. Ya. Ada seorang itu tuan-tuan dekat kampung saya. Dia ada ulama sebut kamu kematian ni dia macam mimpi, kita duduk dalam keadaan mimpi. Dia akan mai benda apa yang duk main dalam kepala kita waktu tu. Yang apa duk terikatlah hati kita dia akan mai. Ada seorang pak tu dia pencin. dia nak pencin. dia tak pencen lagi, dia nak pencin. Dia bila nak pencen, dia beli satu tanah dekat dengan kampung saya. Dia beli tanah, dia start buat rumah. Rumah tu dia plan dia nak duduk lepas pencen. Lalu, dia buatlah. lah. Start duduk, start buat. Tiba-tiba dia sakit. Sakit-sakit, dia, masuk hospital. Waktu dia tengah nazak. Anak-anak main duduk, duduk talkin, kat dia. Tau talkin? Talqin duduk bisik. La ilaha illallah bisik kat Tahu dia jawab apa kat anak dia? Dia kata, Tukang mai dah hari ni tukang. Tukang rumah mai dah hari ni tukang. Dia duduk ulang tu. Sudahlah ya mengucap ya la ilaha Aku tanya tukang mai dah hari ni tukang. Tahu pasal apa? Yang tu dia duk pikir. Dia pikir. Oh, rumah tak siap lagi ni hari ni orang mai buat rumah kata mama. Tuan-tuan, berapa banyak benda yang kita duduk pikir setiap hari. Yang itulah akan mai pada momen tu tuan-tuan. Macam mana kita nak lepas diri pada dia? seorang sahabat nama dia Abu Darda radhiyallahu Bila dia jadi governor, dia ni Abu Darda ni orang kaya, dia businessman yang sangat hebat sebelum dia masuk Islam. Bila dia masuk saja Islam tuan-tuan, dia tak mau apa. Dia tak mau apa langsung. Dia tinggal semua peniaga-peniaga dia jual habis semua. Dia tak mau apa-apa. Waktu dia jadi governor, dia duduk satu rumah, rumah apa pun tak ada. Apa pun tak ada. Para sahabat mai daripada Madinah, mai tidur di rumah dia. Dia ada satu tirai tengah di antara belah sana dengan belah sini dia tak tirai tengah. -tengah. Tidur sahabat-sahabat ni tidur dekat rumah dia. Mai tumpang tidur rumah governor. Rumah governor. Ah, tuan Salih sahabat. kalau taraf taraf tu taraf sultan lah. Yang jaga daerah tu. Tuan-tuan. Cuba tidur selimut pun tak bagi. Selimut pun tak ada. Bila minta kat tuan rumah tu. Dia pun selak-selak tirai tu tengok Tong pun merekod tak nak selimut. Dia kata, you forget it lah, you tidur. <laughs> tak ada. Lepas pergi jumpa dengan dia, pasal apa? Ambil lah sikit habuan, keperluan hang. Ambil sikit habuan. Habuan beli kabinet ke apa sikit, beli dapur ke apa sikit. Sikit-sikit keperluan. Keperluannya bukan nak pergi. Dah ambil tak? Dia kata, tak. Hanya salah sangka dengan aku. Dia kata, aku tengah buat istana satu. Tengah buat istana tu. Nanti cukup time aku henti pergi, aku melenggang pergi lah. Ya. Kalau ada barang banyak-banyak ni susah Nabi nak, nak tanggung-tanggung semua para sahabat semua faham apa yang dia duduk cerita. Dia cerita dia sedang siapkan istana di akhirat. Nanti bila dia time dia nak pergi dia pergi melenggang lagu tu aje. Dia tak ada benda apa nak suai banyak-banyak. Ha ni. Kita banyak tu tuan banyak benda nanti kita fikir waktu tu. Tapi waktu tu nak kena fikir satu aja nak kena fikir Allah Subhanahuwataala. Allahu Rabbi. Dan tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, saling Allah saya Muhammad Termasuk yang akan merasakan kepayahan dia Saling Allah Syed Semua orang Orang mukmin, orang kafir pun termasuk Termasuk para nabi dan para rasul Cuma Kepayahan yang akan dirasai oleh orang-orang kafir itu jauh lebih dahsyat. Nabi SAW sebut dalam hadis riwayat Imam Al Bukhari. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha pernah cerita waktu Nabi SAW duduk pada hampir-hampir kewafatannya Nabi SAW celup tangannya ke dalam ayak Kemudian Nabi SAW sapu ayak kat muka dia Nabi kata La ilaha illa La ilaha illallah Inna lil mauti sakarat Dia kata Inna lil mauti sakarat Dia kata Tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah Sesungguhnya bagi setiap kematian itu ada sakaratnya Ada kepayahan dan kesengsaraannya hadis riwayat al-bukhari kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam tangan dia ke atas sambil nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa fir raqiq sallallahu alaihi ala, fir rafiq alaa nabi kata sallallahu alaihi ala, wasallam fir rafiq fir rafiq alaa nabi kata kepada teman yang paling tinggi sehinggalah nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dan tangan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam jatuh dan waktu Nabi SAW sakit dalam satu riwayat Nabi SAW banyak berdoa Allahumma a'inni ala sakaratil maut Allahumma a'inni ala sakaratil maut Ya Allah, bantulah aku untuk berhadapan dengan sakaratul maut Siapa minta ni? Nabi SAW minta Manusia paling mulia, manusia paling dekat dengan Allah Pun berhadapan dengan kesakitan sakaratul maut Allah bantulah Salih Allah Sayyid Muhammad Maka Allah Salih Allah Sayyid Muhammad Hadis tersebut riwayat daripada Imam At-Tirmizi Allah Salih Allah Sayyid Muhammad Maka Salih Allah Sayyid Muhammad Melihat daripada kesakitan yang dihadapi oleh Rasulullah SAW Pada saat, saat hampir kematiannya Maka Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata Aku tidak pernah iri hati pada seorang yang kematiannya mudah Setelah apa yang aku lihat dari beratnya kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, macam mana macam mana malaikat maut cabut nyawa? Ha? Ibnu Arabi pernah sebut sesungguhnya Allah dengan kuasa dan kebijaksanaannya boleh meringankan keluarnya roh dan boleh memayahkannya bergantung kepada keadaan hamba dia. Allah memayahkan keluar roh ada kalanya satu azab. Dan itu adalah bagi orang kafir. Ada kalanya, payahnya keluar roh ini merupakan kafarah. Yang ini penebus dosa bagi orang-orang mukmin dan berdosa. Payah keluar roh dia. Teruk nampak dia. Tapi dia orang mukmin. Mudah-mudahan itu sebagai kafarah. Kesian ada nampak teruk sangat ni. Ni mesti dosa banyak sangat ni. Kita pun kata tahu. Ha, ni. Mungkin waktu tu Allah nak menghabiskan Saki baki dosa dia Supaya bila dia bangkit daripada masyarakat Dalam keadaan dia bersih daripada dosa Ada kalanya Kepayahan untuk kematian itu Adalah untuk mengangkat darjat Dan menambah kebaikan Dan itu adalah untuk para wali Bukan cerita Tengok dia ni soleh lah, ya Allah. Hebat amal dia. Tapi waktu dia nak mati tu, nampak teruk. Kita pun kata apa? Wih, Tok Wali pun dosa banyak juga ni, nampak gaya ni. Teruk nampak gaya ni. Tuan-tuan, subhanallah, waktu tu bukanlah pengampunan dosa disebabkan dosa-dosa dia. Tetapi, adalah untuk mengangkat darjatnya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagaimana malaikat mau cabut nyawa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli ala sayyidina Muhammad. Orang beriman malaikat mau mai dekat dia. Salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam keadaan duduk di hujung kepala dia dan para malaikat yang lain duduk sejauh mata memandang di hadapan dia dalam keadaan putih wajah Salih ala Salih Putih wajah Tahu waktu tu Kematian itu Husnul Khatim Bukan boleh pilih-pilih lah. Main hitam tu tengok-tengok Yang duduk depan ni putih Wajah sejuk mata mandar tu Tahu Husnul Khatim Malaikat mau tak main lagi Dia akan nampak para malaikat yang lain dulu Kata Nabi SAW, wajah mereka umpama matahari. Cahaya. Dia hmm. mai tu dia tenangkan kita pula. Tak apa, tak apa. Kami akan jaga kamu macam mana kamu jaga kami dulu. Waktu hidup dekat dunia ni. Kita jaga malaikat. Kita selalu wuduk. Kita duduk dalam majlis ilmu. Kita selalu duduk zikir dalam sasa tempat semayang. Kita ambil. Kita buat amalan-amalan yang mendekatkan para malaikat dekat kita. Nanti nanti waktu mati dia akan mai dia. Jangan risau, jangan risau. Kami sama dengan kamu. Dia pemai bawa apa tuan-tuan? Dia pemai bawa akfan. Salih asma kafan min akfanil jannah. Kain kafan daripada kain kafan kafan syurga. Bersama dengan dia pun ada hanut, wangi-wangian daripada syurga. Waktu tu baru malaikat mau mai hujung duk hujung kepala dia. Malaikat mau mai kata, "Ya ayyatuhan nafsu thayyibah." Wahai jiwa yang baik, Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah wahai jiwa yang tenang kembalilah kepada keridaan Tuhan kamu dia cabut dia cabut roh tu macam ayam keluar daripada botol ayam lembut aja tu. malaikat yang dua ramai amam tu dia berkata kami tak membiarkan roh tu lama di tangan malaikat maut cepat-cepat dia ambil dia pakai pakaikan dengan pakaian dengan kain kafan syurga ni waktu tu bergema selawat para malaikat yang duduk di langit dan malaikat yang duduk di antara langit dan bumi berselawat kepada roh tu. Pakak-pakak doa. Bergema ni. Lalu keluar ni. Bila keluar tu dan sekalian, malaikat-malaikat ni mula buat naik ke atas. Waktu buat naik ni, malaikat-malaikat yang duduk di langit ni, semua-semua pakak -semua minta, Ya Allah, bagi dia lalu arah kami, Ya Allah, bagi dia lalu arah kami, Ya Allah. Sampai-sampai langit pertama tu, Salih Allah, Salih Muhammad, malaikat tu, Ni roh siapa yang wangi sangat ni? Lalu dipanggil dengan panggilan-panggilan yang baik-baik. Salih ala Sayyid Muhammad. Allahumma Allah Dan terbitlah bau yang sangat harum. Adapun orang yang asli ataupun orang kafir. Bila dia pun mati tuan-tuan. Mai para malaikat yang hitam wajah. Bukan setakat tu tuan-tuan. Allahumma salih ala Sayyid Muhammad. Allahumma Muhammad. Malaikat-malaikat yang main yang hitam wajah ni Bawa guni daripada guni daripada api neraka Yang bau dia sangat busuk Allah cerita waktu tu Yang main dia pun kasar Walau tara Izi zalimi Izi zalimu nafi Wa maratil maut Wal malaikatu Basitu aidihim Ikhriju anfusakum Dan sungguh ngeri sekiranya kamu melihat orang-orang yang zalim itu dalam penderitaan sakaratul maut ketika hendak putus nyawa sedang para malaikat pula menghulurkan tangan mereka memukul dan menyiksa orang-orang itu lalu menengking dan mengejek lalu mengata keluarlah nyawa kamu daripada tubuh kamu sendiri itu keluar roh kamu keluar. keluar roh kamu dia pukul-pukul macam mana roh tu nak keluar malaikat mau tak cabut nyawa dia Mai malaikat mau duduk ujung kepala dia. Malaikat mau kata, Ya ayat Tuhan nafsul qabidah. Wahai jiwa yang busuk. Kembalilah kepada kemurkaan Tuhan kamu. Lalu dia rentak roh tu, kata Nabi SAW. Seperti besi pemanggang daging yang melekat pada bulu kambing yang basah. Besi pemanggang daging ni tajam tajam tu dekat depan tubuh daging tu melekat dekat bulu kambing biri-biri yang basah tu rentak ghaa macam tu. Tuan-tuan boleh bayang kesakitan dilalui. Para malaikat yang duduk dekat langit tu, tuan-tuan sekalian semua mengejek, mengeji, mencela. Keluar saja roh tu, malaikat mau malaikat yang ramai kata kami tak membiarkan duduk di tangan malaikat mau begitu lama, dia ambil malaikat dia ambil roh tu masukkan dalam gundi tu, keluar bau yang sebusuk-busuknya. Bila naik saja ke langit, para malaikat yang duduk langit kata apa? Jangan bagi dia lalu daripada arah kami. Jangan dia lalu ada arah kami. Keluar-keluar sampai-sampai kat langit. Langit tak mau buka dan dia dilemparkan dan dilepatkan satu tempat dalam di, di, bawah. Di bawah dasar bumi yang namanya sejin. Tunggu sampai waktu nanti dia akan dimasukkan ke dalam kubur. Tuan-tuan, ni keadaannya. Maka subhanallah, apa yang kita kena buat? Kesimpulan habis ni. Nampak teruk dah tu. <laughs> Nombor satu je tuan-tuan, Salih Zuma Muhammad Berdoa. Banyakkan berdoa. Kita jangan lepas diri pada doa Doa yang pertama Allahumma khatim lana bihusnil khatimah Wala takhtim alaina Bisu'il khatimah Yang kedua doa Allahumma qallibal qulub, thabbit qalbi Ala dinik Wa ala ta'atik Minta ni, paling tidak dua doa ni kita amalkan Selia Azim Muhammad Yang keduanya tuan-tuan Selalulah melakukan amal soleh dalam hidup Buat amal soleh. Jangan duk tinggal amal soleh. Jangan duk selit-selit di antara amal soleh tu dengan benda-benda maksiat. Tuan-tuan yang duk main ni, yang duk mai ni tak patut dah buat benda-benda yang tak patut tuan-tuan buat. Yang dulu-dulu kita duk buat. Ha ni. Ha selit sama. Duk pi tempat-tempat yang tak patut kita pi. Ingat dah waktu tu, kalau aku pi ni kalau aku mati tang jalan ni lagu mana ni? Pikat Kalau aku tengah buat dia aku mati ni lagu mana ni? Boleh faham tak ni? Jangan duduk selit-selit dengan antara benda-benda kebaikan yang kita buat dengan kita melakukan kemaksiatan. Yang kemaksiatan itu, Salih Al-Asya Muhammad, nah boleh jadi Allah cabut nyawa kita dalam keadaan kita sedang melakukan kemaksiatan tersebut. Mudah-mudahan, tuan-tuan, Salih Al-Asya Muhammad, dua perkara itu boleh menyebabkan kita, Salih Al-Asya Muhammad, terselamat. Dan kita akan diwafatkan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. InsyaAllah. Cukup sekadar tu untuk malam ni. Kita jumpa lagi di lain masa dan ketika. Terima kasih. Atas perhatian semua, nampak fokus. Nampak fokus teruk. <laughs> nampak fokus teruk tu. InsyaAllah dan kita sama-sama doakan agar Allah memanjangkan usia-usia kita dalam keberkatan. Kata amin. Amin. Allah. Allah panjangkan usia kita dalam keberkatan. Allah jauhkan kita daripada musibah, bala bencana, ujian dan penyakit yang tak mampu untuk kita tanggung. Allah panjangkan usia-usia kita lagi dalam keadaan kita terus beribadat kepada Allah Subhanahu taala. Allah panjangkan usia-usia kita dan Allah membimbing kita untuk kita terus istiqamah duduk dalam majlis ilmu dan Allah membimbing kita untuk kita terus melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu taala dan Allah memanjangkan usia kita lagi dalam keadaan Allah membimbing kita dan menjauhkan kita daripada perlakuan kemaksiatan kepada kepadanya dan Allah sallallahu nanti akan letakkan nama-nama kita sebagai orang-orang yang akan masuk ke syurganya tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekali tu. aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih juga kepada pihak RTM yang membuat rakaman pada malam ni. Mudah-mudahan jadi manfaat dekat kita semua insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta ta'ala.